Hai, Assalamualaikum. Saya Zul dari Koponik dan DIY Malaysia. Okey, dalam video yang lepas saya share tentang persiapan dan juga persediaan yang saya buat dekat kereta saya untuk saya bawa kereta tu pergi ke camper rally dekat Seremban. Dan masa dekat sana plan saya nak buat review beberapa produk, tapi malangnya saya terpaksa beli awal sebab hari tu dah mula hujan daripada pagi sampai ke petang dan memang dah ada beberapa kawasan dan beberapa jalan dekat Negeri Sembilan diorang dah tutup sebab dah banjir. Jadi diorang pun terpaksa balik awal. Jadi tak sempatlah saya nak buat review produk-produk yang saya dah bawa ke sana hari tu. Dan antara produk yang saya nak review dekat sana hari tu adalah TV ni. Ni portable TV 12 volt dan dekat dalam TV ni memang ada bateri. So dia ada built-in bateri. Jadi kita boleh gunakan semasa camping dan sebenarnya bukan setakat camping saja kita boleh gunakan TV ni sebab dia sama macam TV kita kat rumah, dia ada input untuk HDMI. Jadi kita boleh gunakan TV ataupun monitor ni sebagai second monitor untuk komputer. Sebagai contoh macam saya selalu buat editing dekat laptop dan saya gunakan second monitor, lebih mudah, lebih cepat untuk saya buat editing. Saya juga boleh gunakan monitor ataupun TV ni pada kamera yang saya gunakan ni sebagai second monitor sebab kamera yang saya gunakan ni Canon 60D, dia punya skrin tu kecil, kadang-kadang susah nak nampak. Jadi saya boleh gunakan TV ni sebagai second monitor pada kamera ni. Ni dia punya kotak. Okey, nama produk ni Portable Digital TV dan dia bukan setakat digital, dia juga support analog TV. Dan macam kita dekat Malaysia ni, kita dah gunakan digital TV dan ni memang support digital TV. Jadi kita tak perlukan decoder khas untuk kita tengok TV digital dekat Malaysia. Tapi kalau kita bawa TV ni pergi ke negara yang masih lagi menggunakan analog TV, tak ada masalah sebab dia support dua sekali, digital dan juga analog. Dan dekat bahagian belakang, okey, ni bahagian belakang, kita ada dua speaker. Dan dekat bawah ni dia punya stand, kita boleh sandarkan macam ni. Dan untuk bahagian input, kita ada input untuk USB, HDMI dan juga dekat atas ni kita ada slot untuk SD card. Jadi kita boleh play music ataupun video yang kita dah simpan dalam SD card. Sama juga dengan untuk USB ni, kita boleh save music ataupun video dalam pendrive dan kita boleh cucuk kat sini untuk kita play pada monitor ni. Dan dekat sini kita ada input untuk headphone, AV out, AV in dan mini VGA. Dan ni adalah slot untuk sambungan kepada antena. Okey. Dan dalam kotak ni hari tu dia ada lagi aksesori yang lain. First kita ada antena, ni antena biasa, antena pasif. Kemudian kabel untuk RCA kabel dan juga dia punya AC adapter. TV ni dia sebenarnya TV 12 volt. Jadi kalau kita gunakan current dekat rumah, dia bekalkan sekali dengan AC adapter dan fungsi AC adapter ni untuk convert AC voltage kepada DC voltage 12 volt. Masa saya pergi camper rally hari tu, TV ni lah peneman saya pada waktu malam sebab pada waktu malam tak banyak aktiviti dekat sana dan kebanyakan orang spend masa dengan family dalam camper van. Saya seorang-seorang jadi saya tengok TV lah. Bila dekat rumah pun dah lama saya tak pernah tengok TV. Tapi bila dah seorang-seorang dah boring macam tu kan, TV ni lah peneman saya. Okey, switch untuk on ada kat tepi ni. Lagi satu yang saya lupa tadi, dia punya remote. Ni dia punya remote. Sama macam TV dekat rumah kita lah. Ada remote. Nampaknya bateri saya lupa nak cas. Sebab itu saya dah pakai dekat Seremban. So, saya akan cas sambil kita onkan TV ni. Untuk kita cas TV ni, daripada kosong sampai penuh, dia ambil masa antara 5 hingga 6 jam. Dan bila dah penuh, kita cuma boleh tengok antara 1,5 jam hingga 2 jam saja. Walaupun kita cuma boleh tengok dalam tempoh masa 2 jam saja selepas kita dah cas penuh, bagi saya okey, tak ada masalah sebab biasanya untuk TV ni, hari tu saya gunakan TV ni, saya onkan dengan menggunakan supply daripada power station. Saya dah cas power station, kemudian saya sambungkan kepada TV ni. So bagi saya tak ada masalah lah walaupun masa dia cuma 2 jam sebab saya akan gunakan TV ni dengan supply daripada power station dan sebab ni sistem 12 volt jadi tuan-tuan boleh gunakan sistem kuasa solar untuk hidupkan TV ni. Okey, TV ni masih lagi tengah charging. Kalau kita tengok lampu LED kat tepi ni berkelip, maksudnya dia tengah charging. Dan bila dia dah penuh, lampu ni akan stay menyala je kat sini. So, untuk kita on ni, saya akan sambung ke antena. Ni antena yang dia bagi sekali dalam kotak tadi. Ni antena jenis pasif, maksudnya dia tak ada auto tune. Tapi tuan-tuan boleh tukar antena, boleh tengok kat Shopee ataupun Lazada. Memang ada jual antena yang aktif, maksudnya dia boleh ada function untuk auto tune. Tapi buat masa ni saya masih lagi gunakan antena biasa ni. Dan untuk saiz skrin TV ni, dia punya saiz ni cuma 14 inci. Dia ada dua model, 14 dan juga 10 inci. Yang ni model yang 14 inci. Dan harga untuk yang ni 14 inci ni harga dia RM425. Dan untuk yang 10 inci harga dalam 300 lebih. Dan untuk dapatkan TV ni nanti, tuan-tuan boleh tengok link dekat bawah, dekat video description. Kat situ sediakan link untuk tuan-tuan beli TV ni nanti. So saya akan sambungkan pada antena. Dan saya akan on kan gunakan remote ni. Tapi kalau kita letak antena dekat dalam ni mungkin tak berapa nak baiklah dia punya coverage. Okey, untuk speaker memang agak kuat. Saya akan cuba pada tahap maksimum. Okey, ni maksimum volume. Memang agak kuat lah. Tulang semua amisi saja. Rebuskan kacang dengan santan dengan bawang semua sekali, lepas tu masak. Okey, untuk antena dekat bahagian bawah ni dia ada magnet, dia ada magnetic base, jadi kita boleh lekatkan pada besi. So kita akan dapat coverage yang lebih baiklah. Dan hari itu masa dekat Seremban saya letak dekat atas bumbung kereta. So dia boleh melekat sebab dia ada magnet. Dan selain pada TV, kita juga ada siaran untuk radio. Okey, ini untuk radio. Tapi apa yang saya pasal untuk radio ni, dia punya bunyi lebih kuat berbanding dengan TV. Sekarang saya akan cuba jadikan TV ni sebagai second monitor untuk laptop ni. So kita perlukan kabel HDMI. Sambungkan HDMI pada laptop. Sudah mana ni? Oh, sebelah sini. HDMI. Dan kita sambungkan pada input HDMI dekat TV ni. Kemudian sama macam TV biasa, kita select dia punya input. Kita pilih HDMI. Dan sedikit pembetulan, dia ada dua model 14 inci dan juga 12 inci ataupun 11.6 inci. Dan untuk yang 11.6 inci ni, dia punya harga RM383. Dan untuk yang 14 inci ni harga dia RM425. Ini contoh setup untuk kita jadikan TV ni sebagai second monitor kepada laptop ni. Lagi satu yang saya nak share dengan tuan-tuan, saya nak gunakan monitor ataupun TV ni sebagai monitor untuk kamera ni. Jadi untuk ni saya perlukan kabel HDMI. Daripada HDMI tu mini HDMI. So HDMI kita akan sambungkan kat sini. Dan untuk input masih lagi sama HDMI. Cuma kabel kita tukar. Sebab dekat kamera saya ni dia gunakan mini HDMI. So saya akan sambungkan pada kamera. Okey, sekarang dekat TV ni kita boleh nampak paparan yang biasanya kita tengok dekat LCD pada kamera. Dekat sini nampak tengah record. Dan dekat dalam ni pun tuan-tuan boleh nampak. Dalam skrin ni kita nampak lagi skrin dekat dalam ni. TV ni dia boleh accept mana-mana input HDMI. Jadi tak ada masalah kalau tuan-tuan ada media player, tuan-tuan boleh play dalam kereta dengan menggunakan monitor ni. So kalau nak gunakan dengan Android box pun tak ada masalah, memang boleh. Untuk input tadi kita ada digital TV, analog TV, AV, HDMI, PC RGB ataupun yang VGA tadi. Kemudian USB, kad dan juga FM radio. Dekat bahagian atas masih ada lagi button. Ada button untuk menu, volume dan juga channel, source untuk pilih input dan juga enter button untuk kita pilih. So kalau remote ni hilang ataupun dah tak ada bateri pun tak ada masalah. Kita boleh gunakan physical button yang ada kat atas ni. Dan untuk SD card, kita just slot card masuk, kemudian kita select lah input dia kepada SD card. Okey, dari segi kualiti gambar bagi saya okey lah, nak kata cantik sangat pun tak juga. Tapi masih boleh tengok dengan jelas, mata pun tak sakit, bagi saya okey lah. Dan saya rasa dia sama macam TV saya dekat rumah, TV saya pun tak adalah cantik sangat. Daripada pemerhatian saya, apa saya tengok dekat TV saya tu sama dengan apa saya tengok dekat TV ni. Dan secara asasnya TV ni fungsinya sama dengan TV biasa, TV dekat rumah kita, cuma bezanya saiz dia kecil dan kat dalam ni ada bateri dan bateri ni rechargeable. Dan untuk input gunakan DC voltage 12 volt, tuan-tuan boleh gunakan power station ataupun boleh gunakan cigarette lighter port yang ada dalam kereta kita. Dan untuk maklumat lanjut tentang spek TV ni, tuan-tuan boleh tengok link dekat bawah dekat video description. Saya akan sediakan link untuk tuan-tuan pergi ke website Banggood untuk tuan-tuan beli TV ni. Jadi sampai jumpa lagi, jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Koponik dan DIY Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.